Okay, next kita pergi kepada example 9. Okay, given to us cumulative distribution function which is CDF. Kita diberi CDF. Kalau kita tengok table kita pun berakhir dengan 1. Kemudian arahan soalan, find the probability distribution function. Ada nampak perkataan function ni, maksudnya kita nak cari PDF yang dalam bentuk piecewise, F kecil. Okay, so sekarang kita nak buat reverse process. Okay, sebelum ni apa yang kamu buat adalah kamu ada PDF table, kita tukar menjadi CDF table, di mana cara dia adalah kita tambah semua probability sehingga jumpa 1. Okay, sekarang kita nak buat reverse process. Kita nak tukar daripada CDF pergi PDF semula. So, daripada sebenarnya operasi tambah, kita akan buat operasi tolak. Okey, madam dah sediakan template table untuk PDF kita. Okey, kalau asalnya kamu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 kolom. So, kita nak convert pergi PDF pun kena ada 6 kolom juga. Okey, so untuk PDF table, row pertama mestilah nilai X. Row yang kedua adalah probability X equal X. Nilai X masih sama 1, 2, 3, 4, 5. Now kita nak isi probability. Kali ni kita nak buat proses tolak. So bila kamu nak tolak, kita akan tolak dari belakang. Okay, mula-mula kamu akan tolak 1 tolak 0.75. Tekan kalkulator sahaja. So kamu akan dapat nilai 0.25. Dekat mana nak isi 0.25? Dekat belakang sekali. Kita akan mula isi dari belakang. And then the next thing yang kamu akan tolak adalah 0.75 tolak 0.6. Kamu isi pada yang seterusnya. So, dia jadi 0.15. Okay, next kamu akan tolak lagi. Daripada 0.6 tolak 0.3. Isi pula yang seterusnya jadi 0.3. Kemudian next 0.3 minus 0.05. So, dia akan tinggal 0.25. Lepas tu kamu nak tolak yang mana pula? Yang ini tolak yang sebelumnya kita consider 0. So 0.05 tolak 0 kita ada 0.05. Okay, so ni kita punya table PDF. Kalau kamu tak yakin, kamu boleh tambah balik semua ni. Kita tengok dapat tak macam table atas ni. Ataupun kamu totalkan saja semua ni. Pastikan kamu cek dia mesti menghasilkan 1. Okey, baru confirm lah ini kita punya PDF table yang betul. Tetapi soalan kita bukan nak PDF table, dia nak PDF function piecewise. Okey, so yang ini kita tinggal convert pergi piecewise saja. So untuk piecewise F kecil, kita akan tulis semua probability kita, tapi pastikan ikut susunan daripada yang kecil kepada yang paling besar. Okay, akan dimulakan dengan probability paling kecil 0.05. Kemudian the next probability kita ada 0.15. Kemudian kita ada probability 0.25. Ada 2 kali dekat sini, tapi bila tulis dekat piecewise sekali saja. And then probability paling besar adalah 0.3. Okay, dan jangan lupa, boleh tengok balik table summary pada muka surat 2. Kalau F kecil piecewise, dia mesti berakhir dengan kosong, koma, otherwise. Jangan lupa yang ini. Okay, and then yang the rest, kamu hanya akan tulis X apa yang terlibat dengan probability ni. So, dia X equal. Kalau 0.05, dia adalah untuk X1. So, kita akan tulis X equal 1. 0.15 untuk X4. Kemudian 0.25, ada 2 nilai X dekat sini. 2 and 5. So, kamu akan tulis X equal 2,5. And then, probability 0.3 adalah untuk X3. Okay, and then curly bracket. Baru siap kita punya piecewise function untuk probability distribution function. Okay, next kita pergi kepada example 10. Tapi sebelum kita start example 10, madam nak kamu tolong buat pembetulan pada jawapan soalan F. This one bukan 1.5, dia adalah 1.
Okey, untuk example 10 ini yang diberi pada soalan adalah probability distribution function. Maksudnya ini adalah PDF dan diberi kamu dalam bentuk piecewise. So tak ada masalah. Kalau bagi dalam bentuk piecewise, kamu tetap faham kalau X kosong probability-nya 1/6. Kalau X2 probability-nya 1/6. Tetapi personally, Madam suka tukar juga kepada bentuk PDF table supaya memudahkan kita untuk baca. Okey, so Madam akan tukar piecewise function ini ke dalam bentuk PDF table. Okey, kalau kita nak tukar kita punya F kecil ni ke dalam bentuk PDF table, kita akan just isi untuk PDF table, kita ada row pertama X, row kedua adalah probability untuk X. So, kita ada nilai X, kita baca dari belakang ni So, X yang ada hanyalah 0, 1, 2, 3 mengikut urutan. Okey. Kemudian kita akan tulis probability bagi setiap X. X 0 dan 2, probability-nya 1/6. So, untuk 0 dan 2, kita akan tulis probability-nya adalah 1/6. Kemudian untuk X1 dan 3, probability-nya adalah 1/3. So, X1 dan X3 probability-nya adalah 1/3. So, kalau kamu nak double confirm, boleh tambah semua probability ni dan check dapat tak total probability equals to 1. Okey, sepatutnya akan dapat equals to 1. So, ini adalah kita punya PDF table. So, arahan soalan A adalah disuruh kita find the cumulative distribution function. Okey, ada perkataan function. So, dekat sini kita nak CDF yang dalam bentuk piecewise. Okey, so sebelum kita buat CDF dalam bentuk piecewise, lebih baik dahulu kita buat CDF dalam bentuk table. Okay, now kita nak buat CDF table. Okay, so untuk CDF table, dia akan pakai bilangan kolom dan bilangan row yang sama macam PDF table. Cuma berbeza isi di dalam table tu. Okay, so dia ada nilai X. Dekat bahagian sini kita ada F besar sebab ini CDF table. Nilai X kita ada 0, 1, 2 dan 3. Kemudian untuk F besar, kita akan tambah probability daripada PDF table. Okey, so kita akan mula cari kita punya F besar dengan menggunakan nilai probability yang pertama. Okey, so untuk X kosong, probability-nya adalah 1/6. Kemudian 1/6 ni kita akan tambah dengan the next probability which is 1/3. So, kamu akan dapat 1/2. Kemudian yang sudah terkumpul 1/2 tambah lagi dengan 1/6, kita akan ada 2/3. And the last one, yang terkumpul 2/3 plus 1/3, dia adalah 3/3 or equals to 1. So, untuk confirmkan CDF kita betul, pastikan yang last kali ni mesti dapat 1. Okay, so kita dah set kita punya CDF table, tapi soalan kita nak CDF dalam bentuk piecewise. So, CDF dalam bentuk piecewise, kalau tadi kamu tak faham, tengok lagi sekali. Untuk piecewise F besar, kita akan tulis dimulakan dengan 0 dan dia akan berakhir dengan 1. Kemudian yang di tengah-tengah ni kita akan isi kita punya F besar yang berada pada table kita. Dimulakan dengan 1/6, kemudian 1/2, kemudian 2/3, barulah dia berakhir dengan 1. Okey, ini kita punya F besar probability terkumpul. Kemudian kita akan letak koma untuk kita tulis domain. So, Madam ulang lagi sekali tentang domain. Untuk domain, kita akan isi yang first dengan last sahaja dahulu. Yang first, dia mesti guna X less than. Yang terakhir, mesti X greater equal. Apakah nilai X yang nak diisi dekat sini? Untuk yang pertama, akan guna X yang pertama sekali dalam table kamu, iaitu 0. Untuk yang terakhir, kita akan pakai nilai X yang terakhir dekat table kamu, which is 3. Okay, next kita akan isi yang tengah. Untuk yang bahagian tengah ni, kita akan tulis X di tengah-tengah dulu. X, X, X. Kemudian diikuti dengan inequality sign sebelah kiri. Yang ini. Kemudian inequality sign sebelah kanan less than. Mesti inequality sign yang macam ni sahaja. Okey, kemudian barulah kita isi semua nilai X di tempat ini.
Okey, so macam mana nak isi? Madam kata dah tadi. Kita start kosong dan berakhir dengan 3. Kosong, berakhir dengan 3. Kemudian yang tengah-tengah kita akan ambil di antara tengah-tengah ni. Okey, so kita akan ada di antara 01 dahulu. So 01. Kemudian di antara yang seterusnya adalah 1 dan 2. So 1, 2. Dan di antara yang terakhir adalah 2, 3. Bila kamu dah siap, kamu always double check. Pastikan yang ini dia bertemu. 0, kemudian start balik dengan 0. 1, start balik dengan 1. 2, start balik dengan 2. Okay, so kita punya curly bracket jangan lupa. Barulah ini kita punya piecewise function ataupun cumulative distribution function F besar. Okay, so siap yang ini. Okay, sebelum kita proceed jawab soalan-soalan yang seterusnya, Madam nak explain tentang CDF table yang kita dapat sebenarnya berdasarkan yang asal PDF table. Okey. Sebenarnya ada fakta daripada CDF table yang membolehkan juga kamu cari probability directly from CDF table. Okey. So kita tengok dahulu kepada kedua-dua table yang kita ada ni. Kita ada PDF dan CDF table. Okey, kita tengok dahulu pada PDF table. Kalau kamu baca probability pada PDF table, contoh 1/6. 1/6 ni kamu kata dia adalah probability X equal to 0. Kalau orang tanya kamu, apakah probability X equal to 0? Kamu akan baca, ini probability-nya equals to 1/6. Okey, sama juga untuk the next column. 1/3 ni apa? 1/3 adalah probability untuk X equal 1. 1/6 dekat sini. 1/6 ni apa? 1/6 adalah probability X equal to 2. And the last one kita ada 1/3. Dia adalah probability untuk X equal 3. Okey, kalau untuk PDF table, dia sangat senang. Kita tahu setiap nilai X ini adalah dia punya corresponding probability. Okey, so kita guna simbol equal dekat sini. Tetapi untuk CDF, kamu kena ingat the second row pada CDF dia adalah probability yang terkumpul. Kita dapat row yang kedua ni sebenarnya daripada hasil kita tambah-tambah probability dekat PDF. Okey. So contoh, kalau orang tanya kamu 1/6 pada CDF table ini refer kepada apa? Okey, 1/6 sebenarnya refer kepada probability X less than or equal to 0. Okey, kenapa Madam tulis dia less than or equal? Sebab, okey, kita kembali kepada table PDF ni. Sebelum ni kamu dah belajar cari probability. Okey, kalau Madam suruh kamu cari find probability X less than or equal to 0. Macam mana kamu baca? 0 dan ke belakang. Okey, 0 include 0 dan ke belakang. Tapi ke belakang ni kita dah tak ada nilai X. So, kita kata kalau probability X less than or equal to 0, kita hanya ada equal to probability X equal 0. Which jawapannya 1/6. So, sebab tu kita kata 1/6 dia boleh ditulis sebagai probability X less than or equal to 0. Okey, kalau 1/2 dekat sini, apa maksud 1/2 pada CDF table ini? So, 1/2 refer kepada probability X less than or equal to 1. Okey, again, lagi sekali, Madam guna simbol less than or equals to X1. So, macam mana Madam dapat? Kita kembali kepada PDF table ni. Kalau kamu disuruh cari probability X less than or equal to 1. Okey, Madam sedang proof yang ni. Daripada PDF table, macam mana kita nak cari probability X less than or equal to 1? 1 include dan ke belakang. So, kita akan sebenarnya probability X equal 0 tambah probability X equal 1. So, kamu ada 1/6 tambah 1/3. Kita tambah dua nilai probability ni dan kita jumpa jawapan dia half. Sebab itu half ini kita kata boleh ditulis sebagai probability X less than or equal to 1. Okey, Madam explain lagi.
Untuk probability CDF yang seterusnya 2/3. Apakah maksud 2/3 ni? 2/3 ni bermaksud dia adalah probability X less than or equal to 2. Okey, masih lagi madam guna simbol less than equal. Betul ke macam ni? Kita cuba proof daripada PDF table. Okey, macam mana cara untuk kamu cari probability X less than or equal to 2? Less than or equal to 2. 2 include and less than. So, kita akan tambah 3 probability ni kan. Kita ada probability X equal 0 plus probability X equal 1 plus probability X equal 2. So, bila kamu tambah, kita ada 1/6 plus 1/3 plus 1/6. So, kamu jumpa jawapan 2/3. Sebab tu madam kata 2/3 pada CDF table, dia adalah sama maksud dengan probability X less than or equal to 2. Okay, and the last one, 1. 1 dekat hujung ni maksud dia apa? Kalau orang tanya kamu apa maksud 1 dekat sini, kamu akan kata dia adalah sebenarnya probability untuk X less than or equal to 3. Nak tengok betul ke tidak, kita cuba guna daripada PDF table. Okey, kalau kita disuruh cari probability X less than or equal to 3, macam mana kamu cari? 3 include and less than. So, kita akan ambil semua nilai X ini. Which, probability X equal 0, tambah probability X equal 1, tambah probability X equal 2, tambah satu lagi, probability X equal 3. So, kamu tambah semua probability dia. Which, kalau tambah semua probability daripada PDF, jawapannya adalah 1. So, yang penting dekat sini, macam mana kamu nak bezakan bacaan probability pada PDF table dengan pada CDF table. Okay, so yang Madam explain ni tentang CDF table. CDF table kita pakai simbol less than or equal. Proving dia Madam dah tunjuk dah. Less than or equal 0, probability CDF mesti 1/6. Less than or equal to 1, probability dia dapat half. So, kita baca dari sini kena faham. This is probability X less than or equal to 1. So, kalau kamu perasan dekat CDF table, kita pakai simbol less than or equal. Tapi pada PDF table, kita pakai simbol equal sign. Okay, so tolong bezakan kedua-dua probability ni. Okay, now kita cuba tengok soalan B. Soalan B minta kita cari probability X less than or equal to 2. Sebenarnya dalam previous video, kamu dah pandai cari dah kalau nak cari probability X less than or equal to 2. Tapi sebelum ni kamu belajar cari menggunakan PDF table. Okay, so Madam tulis dulu yang ini adalah cara kalau kita guna PDF table. Macam mana kamu kira probability dia? Again, kalau nak X less than or equal to 2 menggunakan PDF table, kita nak 2 include dan less than 2. Maksudnya ada 3 nilai X ini yang probability-nya kita akan tambah. Which kita akan tulis equals to probability X equal 0 tambah probability X equal 1 tambah probability X equal 2. And kamu akan tulislah setiap probability ni, which X equal 0 probability-nya adalah 1/6. X equal 1 probability-nya adalah 1/3. Dan X equal 2 probability-nya adalah 1/6. So, kamu akan jumpa jawapan 2/3. Ini adalah cara kalau kita pakai PDF table. Okey, tetapi kalau kita tengok kepada example 10 ini, kembali kepada soalan A. Untuk soalan A, dia suruh kita cari CDF. Awal-awal lagi, soalan dah suruh kamu cari dalam bentuk CDF. And then, dia proceed terus suruh cari probability. Okay, so soalan macam ni, biasanya dia nak kamu cari probability, soalan B, C, D, E ni, menggunakan CDF table. Dengan assumption sebenarnya pelajar tak buat pun PDF table ni. Sebenarnya tak salah kalau kamu guna cara ni, betul saja, tapi ni cara guna PDF table. Now, disebabkan soalan kita related to CDF, so Madam nak ajar kamu cari probability. Okay, kali ni masih cari probability yang sama, tetapi kita nak pakai CDF table. So, Madam nak tunjuk macam mana cari probability menggunakan CDF table.
So, probability yang disuruh cari adalah X less than or equal to 2. Sekarang kita beralih kepada CDF table. Macam mana kita nak cari X less than or equal to 2? Pentingnya kamu faham maksud yang ni. Tadi Madam dah explain. Setiap probability ni cara baca dia macam mana? Kita akan guna semua simbol less than or equal. So, soalan kamu ni memang suruh cari less than or equal to. So, kita dah ada dah probability X less than or equal to 2 ini nilainya 2/3. So, untuk guna CDF, kamu akan terus tulis probability X less than or equal to 2 sebagai 2/3. So, kamu boleh nampak perbezaan. Kalau guna PDF table, masih dapat jawapan, tapi kita kena ekstra jalan kerja. Kita kena tambah. Tetapi kalau dari CDF table, sebab ada simbol less than or equal ni, kita boleh directly baca pada table CDF, terus jumpa jawapan 2/3. Boleh nampak tak perbezaan antara dua jalan kerja ni? Okay, so Madam nak kamu cuba salin kedua-dua cara, kita cuba bandingkan. Okay, normally untuk CDF, dia akan bagi jalan kerja yang lebih ringkas. Okay, Madam tunjuk soalan C. Okay, kali ni, untuk soalan C, kita nak probability X less than 1. Okay, kita cuba buat menggunakan cara table PDF dahulu. Okey, kalau guna table PDF, probability X less than 1. 1 tak masuk. So, kita hanya ada probability yang ini. Which is equal to probability X equal to 0. So, kalau probability X equals to 0, jawapannya adalah 1/6. Itu kalau baca daripada PDF table. Now kita nak cuba baca daripada CDF table pula. Okey, kalau guna CDF table, kita disuruh cari probability X less than 1. Okey, kamu tahu kalau dekat CDF table less than 1, 1 tak masuk. So kita hanya pakai yang ini. Yang ini dia membawa maksud probability X less than or equal to 0. Which kita ada jawapan probability untuk X less than or equal to 0 nilainya adalah 1/6. Okay, kalau yang ini tak nampak sangat beza dia punya jalan kerja. Okay, next kita pergi kepada soalan D. Okay, kalau untuk soalan D, kita disuruh cari probability X greater 0 but not include 0 but less than or equal to 3. Okey, kalau soalan yang di antara macam ni, Madam lebih suka kalau kita buat box untuk kita nampak dengan lebih tepat apa sebenarnya yang kita nak cari. Okey, box ini represent nilai X yang kita ada. Kita ada 0, 1, 2 dan 3. Okey, so kita label dalam ni 0, 1, 2, 3. Okey, bila kamu disuruh cari greater 0 but less than or equal to 3, mesti lebih besar daripada 0. 0 tak masuk. So 1, 2, 3. Okey, so yang warna pink nilai yang kita nak cari. So kalau menggunakan table PDF, untuk dapatkan semua kawasan pink ni, kita akan tulis dia equal to probability X equal 1 tambah probability X equal 2 tambah probability X equal 3. And then kamu sub nilai probability untuk X1 adalah 1/3 plus 1/6 and then plus lagi dengan 1/3. Okay, so yang ni akan bagi kita jawapan sebagai 5/6. Ini kalau kita guna PDF table. Okey, macam mana kita nak cari probability yang sama tapi kali ni kita guna CDF table. Madam akan pakai gambar rajah yang sama. Okey, kita nak cari probability kawasan yang warna pink. Tetapi bila kita guna CDF table, ada satu fact yang kita kena tahu. Total probability, maksudnya daripada kawasan X0 sehingga kawasan X3, jumlah probability mesti equal to 1. Tetapi Madam bukan nak probability semua ni. Kita hanya nak probability yang warna pink ni saja.
So boleh kamu imagine daripada total probability, saya akan tolak dengan probability yang ini. Okey, sebab saya guna CDF, so untuk kosong ni dia membawa maksud probability X less than or equal to 0. Okey, so dekat sini kita akan tulis 1 minus probability X less than 0. So ini membawa maksud daripada semua total probability 1, Madam tolak yang belakang ni sahaja. So kita dapat yang warna pink semua ni. Okey, so kalau guna cara CDF, soalan yang sama, kita akan ada equals to 1 minus probability X less than or equal to 0. So 1 minus probability X less than or equal to 0 adalah 1 over 6. So dekat sini pun kamu masih dapat jawapan 5 over 6. Okay, so guna kedua-dua cara, kita akan still dapat jawapan yang sama. Cuma method dan pengiraan tu akan berbeza. Ini kalau kita pakai PDF table. Yang ini kalau kita pakai CDF table. Okay, kita pergi kepada soalan E. Okay, untuk soalan E, kita disuruh cari probability X less than negative 1. Okay, negative 1 ini tidak berada dalam kamu punya table yang asal. Sama ada table PDF atau table CDF. Dua-dua tak ada negative 1. Okay, so kita boleh tambah sebenarnya nilai X negative 1 tu untuk kita mudah faham. So, Madam akan padam yang ni. Untuk kita guna box ni. Okay, Madam akan masukkan nilai X negative 1. So, X negative 1, kalau nak tambah satu lagi pun boleh, X negative 2. Sama juga untuk CDF, X negative 1, X negative 2. So, kalau kamu disuruh cari probability untuk X yang tak ada dalam table asal kamu, kamu kena faham yang probability dia ni untuk PDF, probability dia akan jadi 0. Okay, so kita akan baca dekat bahagian sini, kalau disuruh cari probability X equals to negative 1, jawapannya adalah kosong. Kalau disuruh cari probability X equals to negative 2, jawapannya juga adalah kosong. Okay, sama juga untuk CDF bahagian sini. Okay, kalau kita kira probability terkumpul, dia akan dimulakan dengan kosong. Kemudian kosong tambah lagi dengan kosong, tetap akan dapat kosong. Kemudian terkumpul kosong tambah 1/6 baru jumpa 1/6. And then kamu proceed tambah macam biasa sampai jumpa 1. Okey, untuk bahagian sini, kalau kamu masih ingat ini CDF table cara baca probability dia macam ni. Kita guna less than or equal. So untuk yang ini negative 1, kita akan baca dia sebagai probability X less than or equal to negative 1. Dan yang depan ni dia adalah probability X less than or equals to negative 2. Okey, pakai simbol less than or equal. Okey, kita pergi kepada soalan ni. Okey, kalau katakan kita guna table PDF, macam mana nak cari probability X less than negative 1? Okey, kita refer gambar ni. Madam nak adjust sikit gambar ni. Madam tambah lagi 2 box dekat depan ni, negative 2 and negative 1. Okey, sekarang guna PDF, kita nak cari probability X less than negative 1. Maksudnya kita nak nilai negative 1 tak masuk, not include, dia start dengan negative 2 dan semua nombor dekat belakang. Okey, kalau kita guna PDF table yang sini, kita nak probability yang daripada negative 2 pergi belakang. Kita tahu kita akan tambahlah sepatutnya probability X equals to negative 2, tambah probability X equals to negative 3 kalau kita ada, probability X equals to negative 4. Tapi sebenarnya, kita tambah semua probability ni, kita tahu dia adalah 0, 0, 0. So, tambah semua kosong ni tetap akan bagi kita jawapan sebagai 0. Okey. Kalau guna CDF table, kita masih nak cari kawasan pink ni. Okey. So, yang ni CDF table kita. Kalau kita nak probability less than negative 1, maksudnya negative 2 ke belakang. Okey. So, dia adalah probability X less than negative 1 is actually equal to probability X less than or equal to negative 2. Which yang ni kita dah kira tadi, probability X less than or equal to negative 2 adalah kosong. Okay, so sama sahaja jawapan guna PDF atau CDF table. Okay, so ini untuk soalan E. Okay, kamu boleh proceed
untuk jawab soalan F, cari median. Okey, rasanya madam tak perlu tunjuk untuk cari median, kamu boleh buat sendiri. Median boleh pakai kedua-dua table, sama ada kamu pakai table yang PDF atau kamu pakai table CDF. Tapi senangnya untuk soalan ni pakai table CDF. Tengok saja dekat mana probability terkumpul yang kamu jumpa 0.5 or more. Okay, so tolong cari dekat sini dan state apakah nilai X yang memberi probability 0.5 or more. Okay, untuk example 11, kamu diberi cumulative distribution function. Okay, piecewise function untuk CDF. Okay, ini sudah CDF tapi dia bagi kita dalam bentuk piecewise F besar. Okay, kalau dalam bentuk piecewise ni, sebenarnya pelajar dia lebih senang tengok kalau dalam bentuk table. Okay, so it is best kalau kita convert piecewise ini ke dalam bentuk CDF table. Okay, so ingat kita sedang deal dengan CDF. So, kita sediakan template table. Okay, ini adalah table. Kita nak buat CDF table. So, untuk CDF table, row atau baris pertama dia adalah nilai X. Yang kedua adalah probability terkumpul F besar, Fx. Okay. First, kita isi dulu nilai X yang kita ada. Okay, nilai X tu kamu boleh dapat dari sini. Okay, X kita bermula dengan 2 sebenarnya dan berakhir dengan 5. Di tengah-tengah ada nombor 3, 4. Okay, so kita start dengan 2, berakhir dengan 5 dan kita ada 3, 4 di tengah-tengah. Begitu cara isi X dia. Atau kamu boleh just direct baca dari sini. Okay, kita nampak nombor yang ada adalah 2, 3, 4, 5. Okay, and then kita nak isi probability terkumpul dia. Okay, so kalau kamu ingat, table CDF dia mesti berakhir dengan 1 dekat belakang. Okay, so apa yang nak isi untuk lagi 3 kolom tu, kita ambil nilai yang tengah ni saja. Okay, which kita ada 1/5. Kemudian kita ada 8/15. Dia dah memang ikut urutan. Okay, and then 4/5. Ini kamu punya CDF table. Okay, so soalan example 11 ni nak tekankan kepada konsep less than or equal yang Madam explain tadi. Okay, so senangnya kamu kena faham daripada CDF table. Kalau kamu baca probability terkumpul 1/5, kamu kena faham itu adalah probability untuk X less than or equal to 2. Kalau 8/18, ini adalah probability terkumpul untuk X less than or equal to 3. Kalau 4/5, dia adalah probability terkumpul untuk X less than or equal to 4. And kalau 1, dia adalah probability terkumpul untuk X less than or equals to 5. Okay. Now kita pergi kepada soalan A1. Okay, untuk soalan A1, kita nak probability X less than or equal. Ada simbol less than or equal. Ini boleh direct baca pada table CDF. Kita nak less than or equal to 3. So, less than or equal to 3. Probability-nya adalah 8/15. Ini akan dapat terus jawapan. 8/15. Okay, and then kita pergi kepada soalan kedua. Okay, untuk soalan kedua, dia minta kita cari probability X greater than 3. Okay, kamu tahu kalau daripada CDF table yang terlibat adalah inequality sign yang ini. Less than or equal. Tapi dekat soalan tak ada less than or equal. So, kita kena cuba fikir macam mana nak wujudkan juga simbol less than or equal supaya saya boleh baca saya punya table CDF ni. Okay. So, yang ini kita akan buat box macam Madam dah buat tadi. Okay, box kita akan masukkan semua nilai X yang kita ada. Kita ada 2, 3, 4, 5. Nilai X yang kita ada. Okay, soalan nak kita cari probability X greater or equal 3. So, 3 tidak termasuk, nak greater than 3 sahaja. So, maksudnya kita mencari probability untuk 4 and 5. Okay, so kita akan guna konsep keseluruhan probability mesti total dia 1. Tetapi saya cuma nak yang berwarna orange sahaja. Jadi apa saya buat? 1, tolaklah yang belakang. Okay, so yang belakang ni kita akan kata dia adalah probability X less than 3.
Tolak probability X less than or equal to 3. Okay, madam ulang lagi sekali. Total probability 1. Saya nak yang warna orange sahaja. So 1 mesti ditolak dengan 3 ke belakang. 3 pun kena tolak juga. So dia samalah maksud dengan kamu kata 1 tolak probability X less than or equal 3. Okey, kenapa nak buat cara ni? Sebab madam nak munculkan less than or equal ni. So kita ada 1 tolak. Kalau less than or equal to 3, kamu ada nilai probability-nya, which is 8/18. So kita akan dapat jawapan yang ni sebagai 7/15. Okay, next question lagi madam tunjuk. Okay, kalau kita nak probability X equal 3, kali ni kita ada simbol equal pula. Okay, so kalau equal, balik kepada kita punya box nilai X ini. Okay, pada box ni, kita hanya nak probability pada X3 sahaja. So, kalau kita nak highlight, kita nak yang dekat sini sahaja. Okay, since kita nak yang berwarna orange ni, dan kita nak relate dengan simbol less than or equal dekat CDF table ni, so apa yang madam akan buat adalah, madam akan tulis probability semua ni. Maksudnya, probability X less than or equal 3. Maksudnya 3 ke belakang semua ni. Tapi madam bukan nak semua ni. Madam nak warna orange sahaja. Maksudnya semua ni kita tolaklah dengan probability 2 yang ke belakang. Kita dapatlah yang orange sahaja. Okay, so dia akan tolak dengan probability X less than or equal to 2. Okay, so dekat sini kita akan ada jawapan direct daripada table CDF. Probability X less than or equal to 3. Jawapannya adalah 8/15. Minus dengan probability X less than or equal to 2. Adalah this one, 1/5. Okay, so dekat sini kamu akan ada jawapan sebagai 1/3. Ini untuk soalan ketiga. Okay, one more madam tunjuk untuk soalan yang keempat. Untuk soalan keempat, kita nak probability X greater to but less than or equals to 4. So, kita guna lagi guidance gambar box yang ini. Okay, kali ni kita nak greater to. 2 tak masuk, tetapi less than or equal to 4. So, kalau kita nak highlight, 2 tak masuk, tetapi mesti less than or equal to 4. So, kita hanya nak probability 3 and 4. Greater daripada 2 ke sini. 2 tak masuk tetapi less than 4. So, saya nak yang ini sajalah. 3 and 4. So, macam mana nak relate dengan penggunaan simbol less than equal ni? Kita akan buat. Kamu boleh guna cara kira dulu probability semua ni. Iaitu kita ada probability X less than or equal to 4. Kira dulu semua ni. Tapi saya nak warna orange sahaja. Semua ni less than or equal to 4. Tapi saya akan tolak dengan less than or equal to 2. Baru saya dapat yang orange sahaja. So, kita akan tolak dengan probability X less than or equal to 2. Yang ini pun sama. Kamu akan boleh directly baca daripada table CDF. Less than or equal to 4. 4/5. Akan minus dengan less than or equal to 2. Which is 1/5. So, sini dapat jawapan 3/5. Alright. Untuk soalan ke-5 dan ke-6, madam nak kamu cuba buat sendiri. Okey, untuk soalan B, kamu disuruh cari probability distribution function F kecil. Okey, so ada perkataan function dekat sini. Maksudnya kita nak cari piecewise PDF menggunakan F kecil. Okey, so kita ada CDF table. Okey, ini CDF table yang kita guna untuk solve soalan probability tadi. Now, daripada CDF table, kita nak convert dulu pergi PDF sebelum kita buat dia dalam bentuk piecewise. Okey, so nak convert ni, kalau kamu masih ingat tadi kita buat, kita akan tolak. Okey, reverse process.
Kalau PDF pergi CDF, kita tambah probability. Tapi kalau dari CDF pergi PDF, kita akan tolak probability dari belakang. Okay, so first Madam nak isi kita punya table PDF ni dengan nilai X dahulu. X akan stay sama, 2, 3, 4, 5. Kemudian, kita akan ada probability X equal X. Okay, kita akan start tolak dari belakang. Okay, so 1 tolak 4/5. Kamu akan isi untuk yang terakhir, dia adalah 1/5. Kemudian, next thing, 4/5 tolak 8/15. Okay, kamu akan dapat nilai 4/15. And then tolak lagi yang seterusnya, 8/15 tolak 1/5. Kamu akan dapat nilai 5/15. And the last one, 1/5 akan tolak dengan kosong. So, akan tinggal 1/5. Okay, so untuk double check, pastikan kamu totalkan semua ni. Pastikan dia jumpa total probability adalah equals to 1. Okay, so kalau dah ada PDF table ni, barulah kita boleh tukar kepada bentuk piecewise F kecil. Okay, so untuk kita tukar kepada piecewise F kecil, remember kita akan susun probability kita daripada yang paling rendah kepada yang paling tinggi probability. Okay, so daripada sini kamu better tekan calculator ataupun dapatkan dalam bentuk decimal supaya mudah kamu arrange. Okay, so probability yang paling rendah dekat sini adalah 1/5. Okay, paling rendah 1/5. Kemudian the next probability adalah kita ada 4/15. And the last one kita ada 5/15. Okay, 5/15 ni boleh juga kamu tulis sebagai 1/3 kalau nak. Okay, and jangan lupa kalau untuk F kecil, di bawah sekali piecewise function ini mesti ada 0 otherwise. Okay, and then baru kita fill in the rest punya domain. Okay, yang ini F kecil senang, dia X equal sahaja. So, kita tengok untuk probability 1/5, apakah nilai X yang bagi probability 1/5? Dia adalah 2 and 5. 2,5. Apakah nilai X yang bagi probability 4/15? So, dia adalah X4. Dan apakah nilai X yang bagi probability 5/15? Dia adalah X3. Okay, so ini adalah kita punya piecewise function untuk PDF. Okay, probability distribution function. Okay, dah siap menjawab soalan B. Kemudian untuk soalan C kamu boleh jawab sendiri sebab tadi Madam dah ajar macam mana cara untuk cari median. So, kamu boleh cuba cari median sendiri. Now, Madam nak tunjuk macam mana untuk cari mode. Okay, ini perkara baru. Macam mana kita nak cari mode. Okay, boleh tambah remark dekat nota kamu. To find mode, kamu boleh guna use F kecil. Okay, maksudnya piecewise untuk PDF ataupun kamu boleh guna PDF table to find the highest probability. Okay, paling senang adalah kita guna daripada piecewise F kecil ini. Sebab pada piecewise ini kita dah susun probability kita daripada yang paling rendah kepada yang paling tinggi. Okay, dalam susunan menaik. So, daripada piecewise ini kita boleh nampak yang mana satu yang ada probability yang paling tinggi. Obviously dia adalah 5/15 ataupun 1/3. So, disebabkan yang ini adalah probability yang paling tinggi. Madam tulis remark dekat sini ya. Ini adalah the highest probability. So, nilai X yang bagi highest probability ini akan jadi kita punya mode. Okay, so untuk jawab soalan D, kita disuruh cari mode. Mode adalah nilai X yang bagi highest probability. Okay, so X kita adalah X equal 3. Okay, dan untuk soalan terakhir, sketch the graph of
CDF dan PDF. Okey, so disuruh sketch kedua-dua graf sekali. So hati-hati, graf F besar adalah yang mendatar dan graf F kecil adalah yang menegak. So yang ni madam nak kamu buat sendiri untuk sketch kedua-dua graf. Okay, untuk example 12, madam tinggalkan ini sebagai homework untuk kamu cuba buat sendiri, and lebih baik bincang dalam group mentoring masing-masing untuk selesaikan example 12.